Toyota Camry 316 3D camera and DVR Player 16-inch. Zoom out, zoom in, signal. Reverse. Radio. Steering control. Equalizer. D-Shock khas Mami Daddy, tahu tak? Ni Falik nak bagi tahu. Kali ini Falik ditemani Dr. Selva Kumar, Ketua Jabatan Pediatrik, Pakar Perunding Pediatrik dan Music. Bluetooth. Google Chrome. Google Map. Play Store. Video. YouTube, Waze.